Hi guys, hari ni aku nak buat butter chicken sandwich. Korang memang patut try ni, okay? Memang sedap. So, jom kita start. So, firstly, kita perlukan isi ayam. And then korang masukkan tepung bestari spicy. Kalau korang tak nak spicy, letak yang original. And then korang kacau-kacau dia, tak perlu letak air pun, okay? Next, korang panaskan minyak. And then korang goreng ayam tu macam biasa, okay? So, next, untuk sos dia, kita tumis bawang putih. And then tumis dia sampai dia naik bau. Okay, once dah naik bau, masukkan cili padi dan daun kari. Lepas tu masak sampai dia layu sikit. And then korang boleh masukkan susu full cream ataupun susu sejat. Lepas tu masukkan sebut perasa sikit. Next, kita masukkan cheese tail. Sebabkan aku nak buat sandwich, aku nak kuah dia pekat. So, aku masukkan 2 keping. Kalau tak nak kuah pekat, masukkan sekeping saja, okay? And then kacau dia sampai cheese tu cair dan sebati, okay? And lastly, kita boleh masukkan ayam. So, korang kacau dia sebati and then biar kuah dia pekat sikit. So, dah siap. Beuh, sedap gila ni. Ni kalau makan dengan nasi pun sedap juga. So, next kita sapu butter kat roti and then kita masak di atas pan. Once dah macam garing sikit, bolehlah angkat. And then kita letak salad. Kalau korang tak nak letak salad pun tak apa. Lepas tu barulah kita letak butter chicken kita. Korang letaklah banyak mana yang korang nak sebabkan korang buat sendiri kan. So memang puas hati. Gila. Aku selalu juga buat wrap butter chicken. Memang sedap. So look at my sandwich. Butter chicken sandwich yang memang sedap gila. Korang patut try. Serious. So selamat mencuba.